Nabi mengatakan ala inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh, ataupun salaha sairul jasad wa idza fasadat fasadat sairul jasad ala wahyal qalb. Adalah sesungguhnya di dalam jasad kamu itu ada seketul daging. Kalau dia baik maka baiklah seluruh jasadmu. Maka kalau dia buruk maka buruklah seluruh jasad itu. Dan ianya daging itu adalah hati, kata Nabi SAW. Sebab itu kalau kita nak ukur hati kita bersih ataupun kotor, senang. Macam mana? Tengok lisan kita cakap apa. Kalau yang kita cakap itu baik, mudah-mudahan itu tanda Allah sudah mula membersihkan hati. Tetapi kalau yang kita cakap itu keji, kalau kita cakap itu umpatan, aib orang lain, ataupun ada perkataan-perkataan yang kotor kita keluarkan, itulah gambaran hati. Nak cek hati kita tak susah. Cek pandangan mata kita. Yang mana yang kita ini tenang, suka, seronok tengok. Yang kita suka tengok ni apa-apa yang disukai oleh Allah kah? Al-Quran, tanda kebesaran Allah, dia tafakkur. Yang kita suka tengok ini kitab. Yang kita suka tengok adalah para alim ulama. Atau yang kita suka tengok ini adalah yang bukan-bukan, hiburan, arti minta maaf. Yang kita tengok itu adalah mereka-mereka yang dimurkai oleh Allah, yang tak pernah sujud kepada Allah. Seronok kita tengok. Maka itu gambaran hati kita. Apa yang kita seronok dengar? Lagu yang macam mana? Irama yang macam mana? Suara yang macam mana? Itulah gambaran hati kita. Bagaimana dengan tangan kita? Apa yang masuk dalam perut kita? Minta maaf, kemaluan kita di mana letaknya? Bagaimanakah langkah kita? Ke mana tempat yang seronok kita melangkah? Semuanya itu adalah untuk kita menilai kepada hati kita masing-masing. Kita tak berhak untuk menghukum hati orang lain. Hati ini bukan yang boleh untuk dilihat dengan pandangan mata, tak. Tapi kita boleh untuk mengukur kepada hati kita dengan apa yang kita tahu, apa yang kita buat. Kita boleh tahu gambaran hati kita itu dengan apa yang kita seronok untuk kita lakukan oleh panca indera kita ini. Itulah mafhum daripada hadis yang disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW. Yang kalau baik daging itu, baiklah seluruh anggota badannya. Kalau tak baik, tak baiklah seluruh anggota badannya. Bermakna kita nak cek hati kita, ceklah perbuatan kita, ceklah daripada anggota panca indera kita, apa yang kita seronok sangat. Hakala. Lantaran itu wajib anda mengambil berat terhadap hati itu, serta tumpukanlah segala perhatian untuk memperbaiki dan meluruskannya. Sebagaimana kamu sibuk untuk penampilanmu, untuk kecantikanmu, untuk kamu bertambah baik, untuk kesehatanmu, maka tumpukan bagaimana untuk kamu menyihatkan hatimu yang mungkin selama ini sakit. Yang kalau kamu biarkan, bukan hanya dia akan sakit, bahkan hati itu boleh mati. Maka hati yang mati ini adalah merupakan yang paling sukar untuk dihidupkan. Nabi Isa alaihi salam mengatakan, untuk saya menghidupkan kepada orang yang mati, diberikan mukjizat oleh Allah sehingga mudah bagiku untuk menghidupkan yang mati. Tetapi untuk menghidupkan hati yang mati adalah yang paling susah. Imam Haddad, pengarang kitab ini, digelar sebagai Haddadul Qulub. Al-Haddad itu maksudnya tukang besi, dan digelar sebagai Haddadul Qulub, iaitu tukang besi hati. Bermakna mudah-mudahan dengan kita baca kitab ini, buku kitab karangan beliau, yang terbukti banyak kalau dilihat daripada apa yang telah pun disebutkan di dalam banyak kisah tentang kitab-kitab karangan beliau yang disebarkan, bahkan pernah disebarkan di dalam penjara di Jerman, ketika mana banduan-banduan itu tak boleh dikawal, sukar untuk nak dikawal. Akhirnya disebarkan kitabnya dalam bahasa Jerman, dibaca sehingga terubah daripada sifat sikap daripada banduan itu, dan ramai yang memeluk kepada Islam. Kenapa? Mudah-mudahan dengan sebab disebutkan sebagai Haddadul Qulub, yang keras hati itu akan dapat untuk dilembutkan dengan membaca kitab karangan Imam Haddad ini.